PPL lah sangat Game week ke-27 Episod yang ke-7 oh, oh, Hello what's up guys, kembali lagi untuk EPL lah sangat Game week yang ke 27 episod yang ke-7 Thank you so much untuk episod yang ke-6 Akhirnya berjaya satu game ni <laughs> Thank you guys. Uh, akhirnya mendapat 1k view. So kita akan teruskan macam biasa sehingga ke game week ke 38. Game pertama. maaf yang lambat sikit sebab itu habis game hari Jumaat. So editor cuti. Sabtu hari FA Cup. So hari ni baru so masuk office hari Senin. So game pertama. Wait, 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 Chelsea berjaya menang untuk dekat home. Walaupun record away dia kurang baik tapi dekat home dia berjaya menang 3 win streak. 3 game turut-turut. Dan dia lawan Soh Anthem ni pun aku rasa Soh Anthem ni mungkin akan jadi the worst team dalam IP, dalam sejarah EPL sebab sebelum ni The Big Country adalah yang paling worst. 11 mata saja tahun season 27, eh season 2007 2008 dengan 11 mata tapi Soh Anthem berbaki dalam 10 game lagi. Dia sekarang 9 point. So kalau dia tak nak jadi the worst at least dia kena lebih 11 point lah. Dan untuk Chelsea aku rasa dia kembali dalam title bukan title dia kembali dalam perebutan slot UCL lah. Dengan aku rasa dengan kemenangan ni walaupun dekat away aku rasa dah 5 game away tak menang. So akhirnya dia menang kat home dan aku paling kecewa Palma. Ramai captain Palma sebab lawan Southampton. Anthem. Tapi tak berjaya dapat apa-apa point. Aku rasa dalam dah 6 game dah Palma tak ada assist tak ada goal. So next week pun Chelsea lawan senang aku rasa lawan Leicester. So last eh Palma kalau kau tak score kau aku jual kau lepas ni. Dengan ketiadaan Jackson sebab Jackson dikabarkan injet sampai April dan aku rasa itu siapa main striker Neto tak silap aku okeylah lah Neto main cuma Jackson ni kelebihan dia Dia suka hold bola Dia dapat bola Dia suka hold bola Dan dia akan buka Ruang kat winger lah So aku rasa Chelsea rindukan benda tu lah sebenarnya Kadang-kadang Engkuku -kadang, pun main striker Kat dorong rotik-rotik So untuk Chelsea mungkin Kalau dia kekalkan -ke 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 momentum ni Untuk dapat top 4 UCL Dan untuk aku Chelsea Kalau Enzo Mariska berjaya Dapatkan slot UCL Aku rasa satu Kejayaan juga lah, Sebab dia first season dia dengan player-player dia ada dekat 40 orang Dia macam mana dia nak manage Akhirnya dia dapat top 3 tu Aku rasa kira-kira baik lah Okay, MU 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 berjaya menang hari tu Aku rasa setelah hampir sebulan Amori tak menang Akhirnya menang dengan Ishpish 3-2 itu pun bernasib baik ya eh, guys sebab bermain 10 orang selama 45 minit. Tapi ada satu fakta ni yang menarik di mana MU Uh, dalam 110 game, dia dah bolos dulu tapi dia berjaya menang game tu. So, aku rasa rekod tu dipegang oleh MU. Dan untuk aku, uh, aku tengok eh game tu, uh, Dorgo. Aku tak tahu lah salah Dorgo ke salah Onana. Dua-dua tak communicate. Aku rasa Onana tak patut keluar sebab Dorgo dah menang bola dan akhirnya Dorgo kena red card. Kena red, straight red card kena gantung 3 perlawanan. Uh, FA Cup, semalam dah kalah kena gantung. Lepas tu next week lawan Arsenal lepas tu lawan apa lagi satu lah, tak ingat tiga game dia kena gantung so don't agak amat penting lah aku rasa sebab sistem Amorim ni memerlukan wingback so bila wingback kau first time dibeli kena dekat merah kisah kau tengok game semalam macam mana, boring gila dan ada satu fakta aku baca eh, tentang MU eh uh, ni pendapatan lah, fan-fan MU boleh komen eh kau tengok eh, Ole sekarang dekat backseat aku rasa dah 6, uh, 6 win in a row dah dalam 10 game hanya eh, menang 7 seri satu kalah satu kalau tak salah aku ada, ada orang cakap, kata dekat Twitter uh, Adakah manager yang bagus perlukan 11 pemain untuk buat kau punya sistem? Kau faham apa maksud aku? Kalau tak faham nanti kau translate sendiri Mana macam macam Ole datang sebelum ni Dengan player yang ada, dia boleh menang Kau tahu Thomas Tuchel Datang kat Chelsea half season Dengan player yang dia ada, dia menang UCL So, uh, Murim ni bagus ke tak bagus? Fan review boleh komen eh. Okay guys. Uh, yang satu eh. Uh, fakta aku rasa dah lama Oshlin dengan ZZ tak score sebenarnya. Sebab masa game lawan East Peace tu, tiga defender yang score eh. Satu, ah uh, dua, dua defender yang score. Satu on goal, satu Maguire, satu uh, delete. Dan untuk aku semalam pun uh, pemain baru, dua-dua pemain baru uh, Obi Martin dah pernah buat debut So semalam pemain baru uh, Heaven pun buat debut semalam uh, Antara defender Warner Kick untuk Arsenal lah Aku rasa antara prospek yang besar aku nampak uh, uh, Cido Obi Martin dengan Heaven ni nampak ada uh, punya kualiti tu Sebab apa uh, Amorim bawa dia sebagai pemain muda daripada Arsenal ke MU uh, ha, Tambah ni lah, United kalah FA Cup Oh ok guys Kau ajar editor aku suruh tambah United kalah FA Cup semalam penalty penalti 4-3 dan yang aku pelik je penalti tu diambil oleh Lindelof ZZ tu okey lah dia striker kan Lindelof sebab mungkin penalti tak akhir aku rasa Ganacho akan ambil cuma orang marah kenapa tak bagi Ganacho ambil dulu ha, Lindelof kaki defend so dia rembat pun bawah dan kesian juga dekat uh, Chido Obi Martin sebab dia troll Arsenal tersingkir FA Cup yang youth FA Cup. So hari ni tersingkir orang troll dia balik FA Cup Arsenal troll dia balik. Kesianlah untuk budak muda. Dan tapi aku ada aku rasa dia prospek yang besar bila game semalam tu aku nampak uh, walaupun dia bermain dalam campur masa tambahan dalam 40 minit tapi dia berjaya create big chance. Tiga big chance besar, tiga uh, cuma dia ada uh, big big chance yang dia create tu tak berjaya gol lah kiper tepi. Hoshlin dalam 60-70 minit tapi satu on target pun tak ada Wei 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 come back aku rasa setelah game dia 3 game dia tak main eh. Uh, Real Madrid 2-2 away home, lepas tu lawan Liverpool tu tak main. Dan akhirnya dia come back dengan membawa, membawa, gol kemenangan untuk City 1-0. Dan Haaland ni ad ad adalah menjadi pemain pertama yang jaringkan 20 gol dalam EPL sejak dia tiba lah. Maksudnya dah 3 season betul-betul dia jaringkan lebih 20 gol dalam EPL. Uh, rekod ni dah dibuat oleh Ruben Nistora dulu aku rasa daripada 2001 kot dah lama so hal ni aku nampak lah maksudnya dia antara kualiti pemain kualiti striker yang susah nak cari sekarang ni lah dan untuk City ya sebenarnya dia pun tinggal aku rasa tinggal piala FA Cup dia nak kejar Liverpool pun dah agak jauh FA Cup yang hanya dia tinggal so aku rasa mungkin City akan cuba dapatkan slot UCL tu dan juga cuba dapatkan FA Cup sebab aku rasa Pep tak pernah menang apa-apa piala lagi kot at least setiap season dia, dia manage akan menang satu piala so kalau tak menang piala ni mungkin agak rugi lah kot untuk Pep kan ah, okey untuk Rodri eh Rodri walaupun dia kena SCL hari tu aku rasa bulan bila dia kena SCL? bulan 10 eh Ah ha, tapi ada uh, clip dia dah last week dia dah training dah start sepak bola tak sampai berapa bulan? Sebelah 12, 1, 2 dalam 4 bulan je dia boleh sepak bola dah dah training kat padang tanpa ada tongkat satu satu yang menakjubkan lah sebenarnya dan untuk Rodri sebenarnya dikabarkan juga Sebelum season ni tamat dia akan buat penampilan bersama Manchester City. Okey untuk Tottenham Hotspur ni uh, setelah 3 game kemenangan berturut-turut tapi dia tak berjaya menang lawan City. So dia kalah dan paling penting Archie Gray eh. Dia jadi pemain muda berusia 19 tahun dan buat 20 penampilan bersama Tottenham Hotspur. Season ni. So aku rasa dia antara prospek yang besar sebab aku rasa dia baru masuk season ni tak silap aku kan. So aku rasa mungkin nampak ada kualiti dia aku rasa mungkin kelab-kelab besar cuba kejar dia Mungkin dia kena main satu dua season lagi bersama Tottenham Hotspur dan Spurs uh, next week akan lawan minggu ni lah akan lawan AZ Alkmaar eh, untuk Europa League pusingan 16. So Spurs pun aku rasa tinggal ni je piala dia orang. Kalau dia orang tak menang lagi aku kasihan kat Kasoh Yumin lah. Dia bersama Spurs dekat 10 season tak ada piala. Harry Kane pun dah nak on the way menang ni bunda seliga eh. Uh, better kau belah lah. Sebelum uh, kalau sebelum kau tamat career tu at least kau ada piala. Dan fakta aku baru terbaca tadi sebelum aku nak shoot Korea Utara haramkan penontonan Son Hyun Min di sana. so tak tahu sebab mungkin kan orang gaduh, orang tak nak idola Son Hyun Min kan dah big star kat Korea, Korea Selatan. So Kim Jong Un dia haramkan perlawanan EPL dekat sana, perlawanan Total Hotspur apa berkaitan dengan Son. Dan aku aku dikabarkan juga dekat Korea Utara ni, orang orang tunjuk EPL selama 60 minit je. Aku dia macam kan negara dia tak ada internet semua kan. Dorang tunjuk kat TV 60 minit je. Ibarat bola tu 60 minit. Tu pun delay 2 3 jam. Probably didn't even get a yell for that. Can we move the bloody score? What, That. What? what? Is going on? What went on there? What the bloody hell went on there? Wait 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 Kuasa dah sebenarnya dah boleh lupakan uh, EPS sebenarnya. Jarak dah 13 poin jauh sangat tu 13 poin berbaki 10 game lagi tak salah aku dan Arsenal gagal jaringkan uh, buat pertama kalinya dalam 2 game tu tu dia kalah dengan WSM 0-1 dia orang dengan Nottingham Forest 0-0 dia tahu lah kan? dengan ketiadaan aku rasa memang impak impact besar ketiadaan Saka tu membuatkan Arsenal memang terumbang ambil kalau tak ada Jesse tak ada Martin Lee tak ada Harvard aku rasa okey lagi tapi ketiadaan Saka tu membuatkan aku tak tak expect Saka injek sampai 3-4 bulan sebenarnya kan so untuk Arsenal dia orang dah Mungkin dah macam aku cakap jadi kelab pertama yang akan dapat nombor 2 untuk 3 uh, in a row, 3 three, three season in a row. Okey hari tu kan aku dah cakap maksudnya Obi Martin ni memang prospek untuk Arsenal. Kalau dia stay kat Arsenal aku rasa dia akan dapat peluang tapi kat MU pun dia dapat peluang tak tahu lah apa menyebabkan dia pindah ke MU. Dan untuk Arsenal peluang terakhir dia untuk menang piala adalah UCL. Mereka akan menentang PSV di pusingan 16 dan mungkin kalau dia orang menang dia akan lawari atau Atletico. So perjalanan dia agak sukar lah untuk Arsenal. So, Arsenal, I uh, wish you good luck untuk fan-fan Arsenal, okay? Kalau dia menang lawan Real, jumpa Liverpool. Uh, kalau menang lawan Real, jumpa Liverpool. di Jumpa Liverpool atau PSG di semifinal. So, laluan dia agak sukar untuk Arsenal. So, untuk Arsenal, fan-fan Arsenal tu kau anggap dia lah. Arsenal sampai quarter final je untuk musim ni. Okay, untuk fan fan untuk Arsenal eh. Uh, dia, dia di, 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 di orang last masuk final 2006-2007. Tak salah aku. Uh, dan kali terakhir dia orang jejak kaki ke semifinal UCL adalah pada tahun season 2008-2009. Di mana dia orang kalah dengan Manchester United semifinal. CR goal free kick jauh. Sebab aku tengok game tu. Uh, so untuk fan Arsenal mungkin sekali lagi lah tak tak berjaya jejakkan kaki ke semifinal. Liverpool dah selangkah. Aku rasa dah 95% nak menang EPL. Dan Ketiadaan Liverpool hari tu, eh ketiadaan uh, Liverpool itu dia menang 2-0 lawan Newcastle. Ketiadaan pemain-pemain seperti Isak, di uh, dikabarkan injured. Tapi semalam dia orang main lawan Brighton, Isak pun keluar minit 85 dia keluar. Dia orang kata injured balik. Uh, akhirnya kalah juga Newcastle. Cuma dia orang ada Carabao Cup final next week tak salah aku lawan Liverpool. Cuma Liverpool ni aku aku memang kagum dengan Mohamed Salah sebab mengikut Okta eh. Uh, dia perlukan 6 GA. Eh. 6 GA lagi untuk menyamai ataupun memecahkan rekod Alan Shearer dan juga Andy Cole selama 30 tahun dipegang. Dan sekarang ni kalau dekat EPL, dia dah 17 assist. 17 assist. Dia perlukan 3 lagi untuk menyamai rekod Kevin De Bruyne dan juga Thierry Henry. Maksudnya rekod dekat EPL ni, satu uh, season terbanyak assist adalah 20 assist. Tapi Sarah salah, salah membutuhkan 4 assist untuk pecahkan rekod tu dalam berbaki 10 game. 6 GA untuk pecah rekod. Weh gila lah salah ni. Dan untuk aku ah uh, salah ni dia sekarang ni kalau kita tengok eh sekarang ni dia tengah debate kalau ikut ranking sekarang ni, ikut ranking Opta aku ada baca itu salah memang calon terbaik untuk menang Dio, menang Dio ada ada salah nombor satu tak salah aku Rafinha nombor dua ada Dembele nombor tiga ada Bape antara top 4 tu tengah kejar Belen Dio. Cuma dekat liga kalau salah of course dah kuasa dah, dah selangkah nak menang liga cuma sekarang ni penentuan dia di UCL kalau Liverpool at least berjaya sampai final salah akan menang Bale DR lah. dan untuk aku Salah ni what a player lah. dengan kita tengok perjalanan hidup dia eh macam kalau aku pernah buat video pasal salah dulu uh, di mana beliau kena ulang alik 150 km setiap hari Isnin sampai Jumaat untuk training. Dan masuk Basel, masuk Chelsea tak jadi, pergi Roma dan akhirnya dia buat nama dekat Le Liverpool dan menjadi legend untuk Liverpool. Dan fun fact juga eh, Islamofobia di Liverpool uh, menurun sebanyak 45% disebabkan Mohamed Salah dan Sadio Mane ketika Sadio Mane ada ketika itu. So aku rasa dia memberi impak yang sangat besar untuk Orang yang beragama Islam, dan aku rasa menjadi ikon lah untuk di seluruh dunia ni. Orang memandang Muhammad Salah ni sebagai duta Islam yang sangat terbaik apa yang ditunjukkan lah. So, itu saja untuk minggu ni episod yang ke -7. Thank you so much yang support. Akhirnya melebih 1K view di episod yang ke-6. So, harap boleh kekalkan momentum ni. Kita ada berbaki dalam sekarang game week 27. Lagi 11 game week lah. Eh, 38 kan? Uh, 11, 11, 11 minggu lagi lah. So, korang boleh komen kat bawah. Apa benda yang korang nak komen. Boleh berikan, berikan pandangan. Apa yang benda yang menarik boleh share. Apa benda yang kita orang boleh perbaiki lagi ke untuk next week episod akan datang. Cuma minggu ni, oh minggu ni game blockbuster, MU lawan Arsenal hari Ahad. So kita jumpa next video akan datang minggu depan. Ciao guys, bye bye. Peace.